Ada dengar-dengar yang mengatakan bahawa Pocophone F2 Pro ni dah turun harga sampai RM1,500. Wow, murahnya. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita ada sebuah Pocophone F2 Pro walaupun memang lambat saya buat review. Tapi disebabkan harga dia dah turun sampai RM1,499. RM1,500 lah kan. So nak berbalik ke tak Pocophone F2 Pro ni? Dan ada yang kata Pocophone F2 Pro ni sebenarnya biasa je. Nak tahu betul ke tak? Jadi jom kita review. Jadi first sebelum saya start video ni, saya nak minta maaf dulu lah sebab lambat buat Pocophone F2 Pro kan. Sebab dia dah berbulan-bulan dah keluar. Tiba-tiba pula hari ni saya buat review Pocophone F2 Pro. Jadi untuk tahu anda, peranti ni dijual dengan dua jenis varian. Kita ada varian 6GB RAM 108GB memory dengan harga asalnya RM2,199. Manakala kita ada satu lagi varian iaitu 8GB RAM 256GB memory dengan harga RM2,599. Bagi saya harga dia tu agak mahal tapi standard lah untuk flagship. Tiba-tiba Xiaomi Malaysia mengumumkan penurunan untuk Pocophone F2 Pro yang mana 6GB RAM 108GB memory dia jual dengan harga RM1,999. RM1,999 boleh katakan RM2,000 lah. Bagi saya dia penurunan yang agak baik juga yang mana dia ditawarkan sekitar RM2,000 untuk flagship. Dan tiba-tiba juga Xiaomi Global dekat Shopee dia dicucuk angin. Dia turunkan harga pelan-pelan. Mula-mula dia turun sampai RM1,899. Lepas tu RM1,699 dan yang paling latest saya tahu ialah RM1,499. Tapi benda ni ialah promotion. Kadang-kadang kalau anda bertuah, anda tengok macam apa, 99 sale ke, dia jual dengan harga serendah tu. Jadi saya agak pelik, macam mana Xiaomi Global ni dia boleh jual dengan harga macam tu. So saya pun belik lah spesifikasi. Macam anda boleh tengok dekat sini kan, spesifikasi dia saya tengok, dia chipset ialah flagship Snapdragon 865. Sebab saya tahu Snapdragon 865 ni ada orang kata mahal, tapi murah sangat ni. Varian yang dijual ialah 6GB RAM 108GB memori. Mungkin itu ada masalah sikit lah sebab dia punya RAM tu agak kecil dan memori dia tak berapa besar. Tapi dengan harga macam ni bagi saya okey lagi. Belik kamera punya spek pun saya rasa macam berkenan lah. So saya pun rasa macam kena buat video juga ni, tak boleh skip. Jadi sebelum kita masuk dengan lebih lanjut, saya pegang warna sekarang ialah warna Phantom White. Kita ada 3 jenis warna lagi iaitu Neon Blue, Electric Purple dan juga warna Grey. Tak silap warna Grey tu dipanggil Cyber Grey rasanya. Apapun, sekarang kita teruskan dengan terperinci. Kita mula dari segi skrin terlebih dahulu. Pocophone F2 Pro menggunakan skrin 6.67 inci Super AMOLED. Super AMOLED memang biasalah untuk flagship. Bila saya guna, saya rasa ialah Super AMOLED memang best lah kan. Dan dia punya skrin ni ialah full screen. So anda boleh tengok lah, tak ada sebarang notch ke sebab kamera dia ialah jenis pop-up. So bab skrin ni agak puas hati sebab dia full screen dan dia punya bezel kat bagian tepi ni pun agak nipis. Dagu dia pun tak berapa nak nampak. Cuma sebagai flagship, dia tak ada refresh rate yang tinggi macam 90Hz ke 120Hz ke. Mungkin setengah orang nak ciri itulah. Tapi bagi saya kalau macam ni tak apa lagi lah, boleh dimaafkan. Dia punya warna ni mungkin macam kurang pop up, tapi bagi saya still lagi okey. Sebab ada yang komplain kurang pop up, saya tengok okey je, tak ada masalah pun. So mengenai skrin ni, saya rasa dia okey je lah. Dia merupakan skrin yang orang kata flagship tapi bukan killer. Dia okey lah, ada skrin jenis AMOLED. So kalau skrin dia boleh katakan okey, apa kata dia punya prestasi pula yang mana dia hanya ada 6GB RAM 108GB memory je. Okey, untuk varian ni saya rasa saya macam kurang puas sikit sebab dia punya RAM tu kecil. Tapi bila saya guna multitasking dia tak adalah masalah sangat. Cuma jangan RAM terlalu banyak multitasking lah. Memory dia memang mati yang mana anda tak boleh tambah SD card untuk expandable storage. So agak kurang sikit. Dan Pocophone F2 Pro dikuasakan dengan MIUI 12 dan juga Android 10. Jadi itu yang paling latest dan saya rasa memang prestasi dia okey lah untuk flagship. Setakat saya guna memang semua multitasking pun okey. Social media memang okey sangat. Gaming pun okey. Saya terasa macam tak ada masalah pun yang critical. So buat prestasi saya tak ada kompromi. Saya rasa Pocophone F2 Pro ni dia menjalankan tugas dia dengan baik. Kalau prestasi dia okey, macam mana pula dari segi gaming? Okey, dari segi gaming pun sebenarnya saya memang suka
suka nak cerita lah. Mula-mula saya main Mobile Legend. Dekat Mobile Legend, satu benda yang saya tak apa suka, dia tak ada ultra setting, tapi bug HFR mode semua tu dia ada. Untuk Mobile Legend tak ada masalah, memang smooth, memang saya kata memang boleh bawa tournament. Kemudian saya main pula game PUBG. Untuk game PUBG ni, kalau anda guna grafik jenis smooth, anda boleh gunakan frame rate extreme. Oh kau, grafik yang paling tinggi ada kat Pocophone F2 Pro ni ialah Ultra HD dengan frame rate dia ialah Ultra. Saya dah main dah guna grafik paling tinggi ni, saya ingat dia macam ialah mungkin dia ada panas yang melampau ataupun dia punya performance tu tak cantik. Tapi bila saya guna, saya merasakan tak ada pun benda-benda cantik. Saya rasa smooth je bila main. Tak ada nampak macam frame drop terketara ke apa kan. So saya rasa memang puas hati dengan grafik yang dibekalkan. Untuk COD Mobile pun dia ada grafik yang paling tinggi. Kalau anda guna very high, dia ada setting frame ialah maximum. Sama juga kalau anda guna low, dia ada setting frame rate maximum. So dia punya grafik memang dah maximum dekat sini. Bab kepanasan tu boleh saya katakan memang anda akan rasa panas kat bahagian belakang, walaupun dia ada liquid cooling system. Tapi liquid cooling system dekat Pocophone F2 Pro ni sebenarnya untuk performance dia. So bila dia sejuk kat bahagian dalam, walaupun luar tu rasa panas, so performance dia untuk game tu tak drop macam ada apa dia punya frame drop ke, tak ada. Walaupun dia macam rasa suang-suang kat bahagian belakang ni, tapi performance game dia saya rasa memang saya respect lah, memang hebat. Settle bab game, kita bincang pula bab bateri, yang mana dia ada bateri berkapasiti 4700 mAh. Sebenarnya saya agak terkejut bila saya main Mobile Legend dan juga PUBG, penurunan dalam masa sejam sekitar 13 hingga 14% je. Sikit sangat kan, walaupun saya guna grafik paling tinggi yang boleh support dekat Pocophone F2 Pro. So saya rasa macam walaupun dia tak adalah bateri berkapasiti 5000 mAh macam phone-phone tahun 2020 ni kan, tapi dia punya bateri performance dia memang saya suka sangat. So kalau nak guna apps yang berat pun, Pocophone F2 Pro ni bab bateri dia tak ada masalah. Kalau media sosial tu lagi tak ada masalah dah. Kalau anda kaki media sosial je kan, saya rasa setakat 2 hari memang boleh tahan ni. Dan kalau anda nak charge pula, saya rasa penjelasan dia pun mungkin tak berapa pantas, tapi bagi saya okey. Dia ada penjelasan jenis 30W. Kalau anda charge tu daripada 0 ke 100% dia mengambil masa sejam 10 minit ke sejam 5 minit ke, ikutlah, bergantung lah. Saya dapat sekitar sejam 15 minit macam tu. Bagi saya still lagi okey sebab dia mencapai dalam masa sejam je. Tapi syarat dia, anda mesti pakai adapter yang dibekalkan oleh Xiaomi dekat bahagian dalam ataupun Poco lah. So bab bateri memang saya respect habis Pocophone F2 Pro ni. Memang dia punya handling untuk bateri management dia memang mantap. Seterusnya kita sembang sikit dari segi kamera. Dia ada 4 kamera kat bahagian belakang ni. Kamera utama dia ialah 64MP. Kemudian dia ada 13MP untuk ultra wide. Dia ada 5MP untuk telephoto macro. Saya tak pernah dengar bab ni. Dan kita ada 2MP untuk depth sensor, yang mana anda tangkap gambar portrait tu lah. Untuk tangkapan biasanya, bagi saya lah, saya rasa tangkapan dia sharp, tangkapan dia cantik. Cuma warna dia tu macam kurang pop sikit. Mungkin ada setengah daripada anda, anda rasa macam tangkapan dia memang dah okey macam ni. Tapi bagi saya, saya lebih suka warna yang colourful. 13MP ultra wide dia boleh saya katakan sharp, memang cun. Sebab yelah, selalu ultra wide 8MP je bagi. Tapi 13 ni memang saya kata memang agak baik. Bab makro dia, saya sebenarnya ingatkan makro dia agak hambar tau. Tapi bila saya guna bab makro dia, saya rasa tangkapan makro dia agak cun dekat peranti Pocophone F2 Pro ni. Kamera depan ni ialah 20MP. Bagi saya kamera depan ni memang perform juga. Anda boleh gunakan beauty mode. Beauty mode dia memang cantik. Anda selfie pun saya boleh katakan memang cantik. Tona warna dia keluarkan ni pun memang okey. Satu benda yang saya rasa memang saya suka dekat Pocophone F2 Pro ni ialah dia punya warna untuk tangkapan malam. Dia punya tangkapan malam tu memang kurang noise dan warna dia tu memang sangat pekat. Bagi saya Pocophone F2 Pro ni untuk tangkapan malam boleh dikatakan agak hebat juga. So saya pun belik lah setting yang ada dekat Pocophone F2 Pro ni kan. Saya tengok dia ada 720p 30fps, dia ada 1080p 30fps, 1080p 60fps. Okey lah, biasa tu kan. Saya check lagi ada 4K 30fps. Okey, saya check lagi ada 4K 60fps. Saya rasa macam wow, impressive punya kamera. Dan yang paling impressive sekali ialah 8K dekat sini.
Sebenarnya dari segi rakaman video saya agak respect jugalah. Walaupun anda gunakan 8K kan, 8K tu dia macam tangkapan dia kurang sikit lah. Dia tak berapa stable kalau anda cuba nak fokus. Kalau anda fokus dia agak lari, so bagi saya dia kurang sikit. Tapi kalau anda guna macam 4K 60fps ataupun 4K 30fps, saya rasa rakaman tu agak cantik. Rakaman 4K tu memang bagi saya untuk Pocophone F2 Pro ni memang menyelah habis lah. Cuma yelah 4K kan, dia memang makan space sikit lah. Tambah pula Pocophone F2 Pro ni dia ada memori 128 je. So untuk 4K tu macam berkurang ngam sikit. Tambah pula tak boleh letak SD card, so macam menghampakan sikit lah. Ada kamera yang padu tapi memori kecil pula. Kalau anda beli yang varian 256 tu, saya rasa ok lah. Cuma harga dia agak mahal sikit. Benda yang saya rasa agak minat dekat Pocophone F2 Pro ni ialah dia ada vlog yang mana anda tak payah edit, dia akan buat sendiri dekat Pocophone F2 Pro ni. Nak tengok contoh? Jom. Selain daripada tu juga, dia boleh track moving object. Kemudian kita juga boleh set up untuk kamera depan juga kamera belakang rakam serentak. So bagi saya, dia punya ciri-ciri kamera ataupun video yang ada kat sini tu memang terlalu banyak, dan saya rasa memang better lah kalau anda explore satu-satu. Sebab dia punya kamera ni agak menyeronokkan kalau anda nak cuba. Memang saya rasa walaupun orang kata kamera dia tak berapa cantik kan, tapi bagi saya sendiri, saya rasa puas hati. Dia ada berbagai jenis ciri dekat sini dan dia punya tangkapan pun bagi saya memang still lagi ok lah. Tak kisahlah warna dia kurang kan. So bab kamera, saya boleh katakan Pocophone F2 Pro ni satu phone yang orang kata not bad dari segi kamera. Tambah pula dengan ciri yang pelbagai tu. Untuk selamatan, Pocophone F2 Pro dia ada face unlock dan juga dia ada fingerprint sensor dekat bahagian screen. Untuk fingerprint sensor ni, saya boleh katakan agak laju juga walaupun dekat bahagian screen. Tapi untuk face unlock tu, saya tak recommend untuk anda guna. Sebabnya lah, anda kena tunggu pop-up kamera ni buka, lepas tu dia detect face. Kalau tak detect face, nanti dia loading lagi, lepas tu dia detect face, lepas tu dia turun pula, baru dia buka peranti ni. Rasa macam lembab gila lah. So untuk face unlock memang saya tak recommend lah, jangan guna face unlock lah. Better anda guna fingerprint sensor dekat dia punya display tu, ok lagi. Tambahan kat sini ialah kita ada IR blaster kat bahagian atas dan juga kita ada headphone jack. Biasa kalau kita dengar flagship, dua benda ni selalunya tak ada lah, tapi kat sini dia still lagi ada. Selain benda tu juga, anda boleh tukar juga warna untuk kamera pop-up ni. Sebab kalau anda adjust dia punya kamera pop-up ni, anda akan nampak dia ada warna lampu lah kat sini. So anda boleh tukar dia kat setting. So bagi saya satu benda yang menarik. Jadi kesimpulannya, saya merasakan Pocophone F2 Pro ni dah cukup lengkap. Tapi kat sini kita tak ada stereo speaker yang selalunya ada kat kelas flagship. Dan satu lagi ialah dia tak boleh expand dia punya storage tu. So kalau anda beli 128 tu, matilah. Takat tu je, 128 je. Nak tambah memory card, sorry, tak boleh. So rasa macam kekurangan sikit lah time tu kan. Kalau kita tengok dari segi harga asal peranti ni, saya boleh katakan harga dia tu agak mahal juga. Tapi bila Xiaomi mengatakan ada penurunan harga, saya merasakan dia agak murah dan berbaloi untuk dimiliki. Tambah pula sekarang kalau anda beli global set, dia punya harga tu dah turun kau-kau. Cuma mungkin kalau anda cek, kadang-kadang dia punya harga tu naik macam 1699 ke, kadang-kadang dia turun pula 1499 ke. Ikutlah, tapi saya sarankan kalau nak beli Pocophone F2 Pro, kalau anda tak kisah mengenai global set, saya rasa anda beli time event. Anda boleh cek dekat Shopee, saya ada sediakan link kat bahagian bawah kalau anda berminat. Yang saya guna sekarang ni pun ialah global version dan bagi saya tak ada masalah lagi lah buat masa sekarang. Okay, cuma ialah anda kena tunggu sikit lah, dalam 2 minggu baru phone ni sampai. So kalau tergesa-gesa, saya tak sarankan beli online. Buat masa sekarang dekat Malaysia set, saya rasa masih lagi untuk harga asal yang mana di bawah harga RM2,000. Untuk varian 8GB RAM 256GB tu, saya tak sure sangat lah sebab jarang dapat berita tentang varian tu. Jadi apa pula pendapat anda tentang Pocophone F2 Pro? Adakah anda rasa untuk bulan ni ataupun untuk hujung tahun ni dia berbaloi? Saya sebenarnya agak pelik jugalah kenapa dia punya harga tu turun kau-kau. Kemungkinan kita akan mendengar satu peranti dengan kelas yang hebat. Maksud saya, satu peranti dengan chipset yang hebat yang akan dijual dengan harga yang murah. Mungkin, saya pun tak tahu, mungkin Xiaomi akan mengeluarkan, mungkin ada Density 1000 daripada MediaTek ke keluarkan. Tiba-tiba harga dia murah bawah 2000 ke, saya tak tahu lain tu. So apa pula pendapat anda? Apa kata anda, komen kat bahagian bawah. Dan macam biasalah, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.